program iSinar KWSP diperluaskan kepada 8 juta pencarum terjejas. Had pengeluaran iSinar juga dinaikkan daripada RM6,000 kepada RM10,000, membabitkan peruntukan sebanyak RM70 bilion. Program iSinar KWSP akan diperluaskan kepada semua ahli yang terjejas dengan 8 juta pencarum bakal mendapat manfaat, kata Menteri Kewangan Tengku Zafrul Aziz. Beliau mengumumkan had pengeluaran iSinar juga dinaikkan daripada RM6,000 kepada RM10,000. Beliau berkata demikian ketika menggulung pembahasan rang undang-undang Pembekalan Belanjawan 2021 Peringkat Dasar di Dewan Rakyat hari ini. Katanya lagi, kelonggaran itu diberi tanpa mengira sama ada pencarum terbabit, terjejas pendapatan akibat hilang pekerjaan atau pekerja yang mengalami pengurangan pendapatan. Beliau juga menambah syarat baru itu turut merangkumi semua pencarum dalam sektor pekerjaan formal dan bekerja sendiri atau masih aktif mencarum atau sebaliknya. Selagi terjejas pendapatan dengan ketara, bolehlah mengeluarkan simpanan daripada akaun satu, katanya lagi. Daripada 2 juta ahli yang layak sebelum ini, iSinar kini kita buka lagi kepada lebih 8 juta ahli. Kelonggaran itu diberi tanpa mengira sama ada pencarum terbabit terjejas pendapatan akibat hilang pekerjaan atau pekerja yang mengalami pengurangan pendapatan, katanya lagi. Dan Tengku Zafrul turut mengumumkan mereka yang sebelum ini hanya dibenarkan mengeluarkan maksimum RM9,000 kini dibenarkan membuat pengeluaran sehingga RM10,000. Katanya lagi, mengulas mengenai moratorium, katanya semua rakyat yang layak dapat akan diberikan secara automatik moratorium itu. Katanya golongan B40 mendapat lanjutan moratorium secara automatik sementara golongan M40 hanya perlu membuat self-declaration untuk teruskan moratorium. Beliau juga berkata pelbagai pihak mempunyai persepsi yang berbeza mengenai belanjawan 2020 ini. Artinya, tidak lain, tidak bukan dirangka untuk kelangsungan hidup rakyat dan ketahanan ekonomi negara. Dan jelas sekali, terdapat beberapa isu yang dapat perhatian dalam 3 kategori utama iaitu aliran tunai rakyat perniagaan, bantuan tunai langsung dan ketiga, bantuan kurangkan kadar pengangguran. Sehubungan dengan itu, beliau tidak mahu berdolak-dalik dan marilah kita berbicara tentang isu moratorium dan KWSP. Sebanyak 36 orang ahli parlimen membangkitkan soalan moratorium. Saya menegaskan moratorium bukan untuk sebilangan kecil tapi tersedia untuk semua rakyat. Tidak kira B40, M40 dan T20, semua layak mendapat dalam bentuk penangguhan, pengurangan dan penjaduan semula, katanya lagi. Sebelum ini, 82 ahli parlimen mengambil bahagian membangkitkan pelbagai persoalan berhubung belanjawan 2021. Semoga dapat membantu. Assalamualaikum.